Mursyidul Ampas, Datuk Ni Abdul Aziz Nikmat mempertikaikan pelantikan Datuk Seri Najib Tun Razak sebagai Perdana Menteri dalam keadaan dirinya dipalit dengan pelbagai tuduhan salah laku moral. Beliau yang juga Menteri Besar Kelantan berkata Najib seharusnya menjelaskan kepada umum berhubung segala dakwaan yang dibuat secara terbuka terhadap dirinya sebelum menjadi orang nombor satu negara. Ini penting katanya untuk memastikan negara diterajui oleh pemimpin yang berkualiti. Oh, selagi tuduhan-tuduhan, tamu-tamu dia dilempar kepada beliau, belum dibersihkan oleh beliau dan resmi. Maka saya rasa duka cita, saya kecewa. Nampak sangat negara kita tidak berkualiti. Orang yang paling tinggi sekali tahun ini Nabi Muhammad SAW. Belum kata Nabi Isa, Nabi Musa. Ini orang yang berkualiti semua. Orang yang diakui oleh Allah sebagai uswatun hasanah. Nabi Muhammad SAW, sebelum ada beliau dilantik jadi Nabi umur 40. Waktu dia muda lagi, diakui oleh masyarakat Mekah sendiri. Masyarakat jahiliah Mekah. Aku al-amin. Orang amanah. Jadi amanah ni, tidak boleh buat-buat. Mari daripada rekod kita waktu kecil tadi. Sampai lah kita memimpin, dia aku nama. Jadi kalau tuduhan-tuduhan dilempar secara terbuka dalam sahabat dan itu ini, dia belum lagi dibersih. Maka bagaimana? Saya khususnya, pribadi saya sebagai mursyid am, bagi seluruh kata-kata, bagaimana boleh terima keadaan? Ujarnya, kegagalan Najib membersihkan imej boleh menjejaskan kepercayaan rakyat dan negara luar terhadap kualiti kepimpinan negara ini. Jadi manusia yang belum dibersih lagi, bagaimana nak duduki muncul orang anggap Malaysia ni tak pergunakan, tak menghargai kualiti, sedangkan Islam nak pada kualiti ikhlas lillahi ta'ala. Ini yang saya boleh komen, tak maaf. Najib sebelum ini dikaitkan dengan kes pembunuhan wanita Mongolia Antantuya Sharibu selain beberapa dakwaan salah laku lain. Beliau kini bergelar Perdana Menteri ke-6 setelah mengangkat sumpah jawatan di hadapan Yang di-Pertuan Agong dan menerima nota penyerahan tugas daripada mantan Perdana Menteri Tun Abdullah Ahmad Badawi 3 April lalu. Dalam pada itu, Ni Aziz ketika ditanya mengenai kenangan bersama Abdullah, beliau mengakui mempunyai kenangan yang tidak akan dilupakan bersama mantan Perdana Menteri itu. Pada waktu saya kena penyakit jantung, pembedahan jantung di IJM, beliau pergi. Dan Najib juga pergi bersama isteri. Benda ini kenangan saya sampai mati saya. Dan Pak Allah bila baik mai di Kelantan dalam resmikan projek kadar atau apa. Dia, waktu saya nak turun tangga, dia pimpin saya. Dia tahu saya untuk fizikal saya tak sihat, dia pimpin saya turun. Dan gambar ini disiar oleh semua. Saya kenal belum lagi. Beliau berkata demikian ketika ditemui selepas merasmikan Majlis Anugerah Kecemerlangan Pelajar Kolej Teknologi Darul Naim di Pengkalan Cepa baru-baru ini.